Sempena sesi persekolahan baru yang bermula 3 hari lagi, kira-kira 200 kanak-kanak sekitar daerah Seremban mendapat manfaat program gunting rambut percuma yang diadakan di Balai Raya Taman Desa Ru hari ini. Program anjuran Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK Dewan Undangan Negeri Sikamat itu diadakan bertujuan meringankan beban ibu bapa membuat persiapan persekolahan. Rata-rata ibu bapa menganggap program gunting rambut percuma itu sebagai sesuatu yang tepat pada masanya kerana diadakan menjelang sesi persekolahan beberapa hari lagi. Selain program gunting rambut itu, turut diadakan free market yang menyediakan pakaian terpakai dan barangan dapur secara percuma kepada orang ramai yang memerlukan.